We don't want my song. It's a quick one. I don't know how this song. Let's try and put together this. This is our where we came from, you know. Huh? From Penang. Okay. Hang pi mana, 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 pi mana, hang pi mana, hang pi mana. Pagi buta Maria tanya aku nak ke mana? Hang nak pergi mana? Okay, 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 let's try, let's try one more time. Right. Hang pi mana? Hang pi mana? Pagi-pagi buta, mak ayah dah tanya aku nak ke mana. Bersuai engki, baju bunga-bunga, duduk atas tangga. Ai malu nak kata, takkan ku nak auta, mak ayah tercinta. Cik Nabi kerja, insya Allah, bukan Nabi mana. Baju bunga.